Hai, Assalamualaikum. Okey, projek di depan saya ini merupakan projek acoustic pill dispensing machine. Untuk komponen yang digunakan ialah kami menggunakan microcontroller Arduino Uno dan shield board yang diperbuat daripada Mychess. Kami menggunakan 100 gram weight sensor, servo, taper motor dan juga LCD. Secara ringkasannya, projek ini ialah untuk memisahkan antara ubat yang elok dan ubat yang tidak elok. Di mana ubat yang elok dia mempunyai weight yang sebenar, dan jika ubat itu terlampau lama, dia dalam itu sudah lumpuh, tidak mempunyai weight. So kami menggunakan 100 gram untuk baca bacaan pil yang nilainya sangat kecil, iaitu miligram. So di mana bila weight tu diletakkan di atas load sensor, jika bacaan tu betul, servo akan pusing dan jatuhkan pil, dan dia akan jatuh kepada conveyor. Conveyor itu menggunakan stepper motor, dan dia akan pusing ke arah kiri. Dan jika kita letak ubat yang tidak betul, servo akan jatuhkan pil dan conveyor akan memusingkan ke sebelah kanan. Jom kita cuba cara penggunaannya. Okay, apabila ubat ini diletakkan, ubat ini dia punya nilai adalah 600 mg. So kita boleh lihat bila kita letak ubat, stepper akan berpusing ke arah belah kiri, di mana ubat itu elok. So jika kita letakkan ubat yang salah, iaitu ubat yang rosak, yang sudah tidak mempunyai nilai, so dia akan berpusing sebelah kanan. Kita bagi load sikit. So dia akan berpusing, stepper akan berpusing sebelah kanan. So di mana conveyor akan membawa ubat itu ke arah lokasi yang sepatutnya. Okey, itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum.